Bekas Menteri Wilayah Persekutuan, Tan Sri Anwar Musa mendaftar sebagai sukarelawan wilayah Prihatin atau Prihatin Volunteer Priho sebagai medium meneruskan khidmat membantu rakyat. Ahli Parlimen Keteri itu berkata, beliau dijangka akan memulakan tugas sebagai sukarelawan itu pada Selasa. Benar, tiada lagi pengiring, tiada lagi pengawal peribadi, tiada lagi gaji, semuanya sudah tiada. Namun bagi saya, itu semua hanya pinjaman, katanya menerusi ciapan di Twitter beliau pada Isnin. Katanya, beliau akan meneruskan tugas berkhidmat kepada rakyat selepas peletakan jawatan sebagai Menteri Kabinet. Apa seterusnya? Berkhidmat kepada rakyat. Saya telah daftarkan diri sebagai Priho. Saya mahu teruskan membantu orang susah, gelandangan dan mereka yang memerlukan. Saya akan mula esok, insya Allah, katanya.